Tak apa, tak nampak, tak apa. Nampak silauan kepala dia. Hei, hei, hei. Ada dua. Kau jangan apa siar, tak faham. Speak English, please. Damn you. Cakap Jepun yang anime ke nak cakap Jepun yang bagi tahu saya sekarang ni berapa total hutang dia yang mana awak akan dapat dekat sini. Eh, semua dah dua-dua sebelum ni? Dah. Betul? Betul. Dah dikasih. Kalau kita ni? Ah! Tak cakap. Korea boleh buta? Boleh. Aku tak pernah nampak pun. Tak pernah nampak BTS buta ke? Kelantan punya botak. Oh, Kelantan punya Korea botak. Oh, oh tahu Kelantan. You don't know this one. Mana tahu. You see you Korean, you know Korea. This not this you. Kita panasan dah banyak kacau. Black. Mana siapa yang betul akan dapat Kelantan. Yes, Kelantan. Kelantan. Hari yang kedua, wallet sudah berjaya. Yes. Fatih adik kau. Eh Fatih, spek adik kau kepala suami. Kepala suami. Okey, sambut ayah sakitlah. Tak apa, tak nampak, tak apa, nampak silauan kepala dia. Hey. Lupa ada dua. Itu timur, ini barat. Ya. Semalam kita jumpa Beyond Seton. This is for the vlog. Semalam kita jumpa Beyond Seton. Hari ini kita jumpa Aletasha. Yeah, awak nak menghubung ke dalam jandang? Pada pening kan? Okay, sama saya cakap apa ni? Nobody is bad, but they were on a bad position sometimes. Tak ada siapa jahat. Dan ini tak ada siapa jahat. Cuma kadang-kadang dia orang dekat posisi dia. Pernah tak kita jumpa tak? Sebenarnya dia orang buat jahat, jangan terus jahat. Jangan kicam dia, jangan tembak dia. Kalau boleh tolong, kita tolong. Mana yang lebih elok. Okay. I am now in Terengganu. See you to the vlog. Hi guys, we are now at Kelantan. Tak sempat buat story lagi ke Sawas having class the whole day. Sebelum tu nak tanya, ni semua pelasya kan ni? Eh? Okay, main tengok dulu subscription. Pak saya dengan kata dia tak bayar yuran lagi. Jangan nanti korang tengok kawan-kawan yang jernih putih sikit. Betul korang cakap apa? Form 3 eh. Yang pertama kita ada berapa bahagian? Kita ada berapa arm? Pandai lah 4. Dia kau 4. Kita ada 3 je. Nampak tak? Control dua-dua crowd eh. Kita ada 3. Yang pertama ialah apa? Simpang. Betul ke tidak? Buat vlog ke ni, sir? Dalam Kelantan, okay, Nate. Dia tak panggil Nate, dia tak panggil sayang. Dia panggil Nate mu. Betul jahat, Amin. Betul lah. Jahat, Amin. Tak ada kawan lah. Nate, ya? Boleh napak kau kan? Bukan, kalau kita biar dia pergi KB sorang-sorang ni, ya? Nate. Nate mu. Jangan. Hello. Bagi siapa yang cakap saya tak ingat muka, mesti saya beritahu. Awak datang Kelantan tu kan? Datang. Dia awak datang sekali kan? Dan awak buka kamera dalam kelas kan? Every time. Nama awak Anis kan? Yep. Okay. Terima kasih kakak. Terima kasih banyak. Okay. Awak dari mana? Daripada Ketere. Dia datang ke sini. Terima kasih banyak. Okay. Weh, nak nangis.
Jaga diri dulu, okey? Pakai masker juga. Bye. Jaga SOP, jaga SOP, jauh-jauh sikit, okey? Alhamdulillah, kita dah selesai first chapter kita, iaitu Pantai Timur. Saya harap semua orang dapat renew semangat masing-masing. MC Plus, bagi tuak! Hurrah! You people wait for us.